MasyaAllah Masya Allah, Assalamualaikum Masya Allah Kawan-kawan sudah menunggu Saya lewat agak lewat sedikit hari ini MasyaAllah Allah Kita buat sedikit dalam 45 minit ke Hari raya kedua lagi tak apa. Saya dah janji Masya Allah Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan Kawan-kawan semua Ustaz Ustaz Asatiza Boleh masuk Masya Allah Pagi-pagi ini raya kedua Masya Allah sudah menunggu Masya Allah Barakallah fi. Moga Allah SWT memberi Keselamatan dan kesejahteraan Pada tuan-tuan dan perempuan semua Masya Allah Sedia setia menunggu Masya Allah Masya Allah Jadi Untuk kita amalkan Dan kita sampaikan Tuan-tuan boleh tekan botol share Masya Allah Dengan niat untuk amalkan Dan sampaikan Masya Allah <tuh> وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ما شاء الله هل هي كدوة ما سيب موت هل هي تبي تعبولي فيها هل هي ما شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب يسر ولا تعسر وتم بالخير يا فتاح وبك نستعين نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه الفاتحين بهديهم إلى الحقيقة المجازة أما بعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه وقال النبي صلى الله عليه وسلم نضر الله امرا سمع مقالتي وضعها ثم أدها كما سمع رب مبلغ او امين سامي او كما قال عليهم الصلاه والسلام Jadi, وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ما شاء الله بعد 21 ستة من ولو ولا بعد ما شاء الله Uh, kita mulakan pagi kita dengan keberkahan Iaitu dengan memulakan hadis baginda SAW So pada hari ini ialah kita akan mengaji pada hadis yang ke-42 uh, Pada hari yang ke-31 lah pada 2 Syawal Itu hadis yang ke- uh, Hadis yang ke- du, Dalam muka surat 252 Muka surat 252 Iaitu hadis yang ke-42 Berikat 41 Pemberitahuan Nabi akan tersebarnya Kalimah Tauhid di seluruh dunia Macam mana baginda memberi berita gembira Bahawa Islam ini Kalimah Tauhid ini maksudnya Kalimah Islam ini Atau Islam ini akan masuk Dan tersebar di seluruh dunia Bismillahirrahmanirrahim Wa'anin wa'anin وعن المقداد رضي الله عنه أنه سمع رسول صلى الله عليه وسلم لا يبقى على ظهر العرض بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله كلمة الإسلام بعز عزيز وزل زليل إما يعزهم الله فيجعلهم من أهلها وَيَذِلُّهُمْ فَيَدِينُونَ لَهُ وَيَدِينُونَ لَهَا قُلْتُ فَيَكُونَ دِينُ كُلٍّ فَيَكُونَ دِينُ كُلِّهِ لِلَّهِ رواه احمد سيدنا مقداد بن اسود رضي الله عنه مرويات كان bahwa beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak kekal di atas rum di atas muka bumi ini sebuah rumah yang diperbuat daripada batu, bata atau daripada bulu Melainkan akan memasukkannya Melainkan Allah akan memasukkan kalimah Islam Sama ada dengan kemuliaan atau kehinaan ha, Sama ada kemuliaan atau kehinaan Kalimah Islam ni akan masuk pada rumah batu, bata Saya terjemah rumah batu, bata Dan rumah bulu ha, Rumah batu, bata dengan kemuliaan Sama ada dia menerima Islam itu dalam bentuk kemuliaan Atau dengan kehinaan Sama ada Allah memuliakan mereka dengan menjadikan mereka daripada ahlinya Iaitu menjadi ahlul Islam Dan Allah menghina mereka dengan akan tunduk kepada pelat, akan tunduk kepada agama. Wa alzamahum kalimat taqwa, wa kanu biha wa ahlaha. Allah jadikan dia dan selepas itu Allah subhanahu wa ta'ala memberi tanggungjawab Dan menghina mereka Iaitu hina walaupun tak nak masuk Islam Tapi terpaksa menerima dan akur Islam Iaitu dengan berada di bawah pemerintahan Islam Dan menjadi membayar ufti Iaitu membayar jizyah kepada orang Islam Kata Sayyidina Miqdad radhiyallahu anhu maka agama keseluruhannya akan menjadi milik Allah dan agama ini akan tersebar bahawa agama itu adalah milik Allah maknanya seluruh dunia ini akan disebarkan dengan kalimah Islam Islam akan sampai maksudnya ada yang masuk Islam ada yang tak masuk Islam tapi kalimah Islam ni akan sebar tersebar di seluruh dunia <coughs> Beliau adalah hadat Miqdadni Beliau ialah seorang sahabat yang keenam memeluk Islam Di antara sahabat yang elders lah ha, Kalau kita dalam dakwah kita panggil elders Orang uh, lama Di kalangan sahabat elders Akabirin sahabat ha, Dia di kalangan sahabat yang yang lama Antara mereka yang merewatkan hadis dari beliau Ialah Sayyidina Ali sendiri Tariq bin Sihab Dan ramai lagi Dan beliau wafat Beliau meninggal pada tahun 33 Hijrah ketika berusia 72 70 tahun dan dikuburkan di kubur Baqi. Ah ha, di kubur Baqi ni iaitu per, uh, perkebumian di Madinah. Kalau kita pergi Madinah ada perkuburan kubur Baqi tu. <tuh> masuk rumah bulu. Kalimah Islam ni akan masuk ke setiap rumah bulu. Rumah maksud rumah daripada batu dan bulu. Apa maksud dia? Uh, iaitu rumah daripada rumah batu Rumah batu bata ni rumah orang kaya lah ha, uh, Maknanya Islam akan masuk kepada rumah-rumah orang kaya Dan rumah bulu ni Iaitu kulit unta Iaitu khaymah Rumah bulu ni diperbuat daripada kulit unta Orang-orang yang berpindah randah Nomad ha, uh, Iaitu orang-orang yang berpindah randah Kalau kita belajar Bahasa Arab tadi kaum-kaum nomad, eh, nomad tu. Iaitu orang-orang yang berpindah randah jadi rumah dia simple aje, dia buat daripada bulu aja, daripada kulit saja. Ha, macam Red Indian kan berpindah rendah begitu. <tuh> Jadi <tuh> orang kaya ataupun orang miskin merujuk kepada orang kampung atau orang bandar, semua mereka akan masuk Islam. Orang kaya atau orang miskin, Islam akan tersebar seluruh dunia setelah 1400 tahun berlalu. Sabda Nabi pasti akan terbukti Nabi kata bahawa setiap agama ni Islam ni akan masuk Dan sabdaan ini Nabi telah lafazkan Nabi telah ucapkan hadis ini Sewaktu uh, Sewaktu 4,400 tahun yang lampau Jadi satu ramalan lah uh, Satu ramalan yang Nabi beritahu Bahawa Islam akan tersebar <tuh> Iaitu sudah uh, sabdaan nabi pasti akan terbukti dan apa yang nabi sabdakan sebab apa kita membenarkan kata-kata Allah dan membenarkan kata-kata rasul jadi sabdaan nabi ni pasti akan terbukti jadi apa maksudnya daripada perkataan ini maksudnya di, di sini Islam akan tersebar di seluruh dunia di akhir zaman di akhir zaman pun di zaman nabi pun Islam tersebar daripada jaziratul arab dan masuknya orang-orang ajam orang-orang yang bukan Arab ke dalam Islam sebagaimana telah kita ceritakan dulu Al-Quran hanya dahulu boleh dibaca dengan lorah-lorah Arab sahaja tujuh lorah Arab selepas itu Sayyidina Uthman mengekalkan hanya satu lorah sahaja iaitu lorah Quraisy yang kita panggil dia Resam Uthmani supaya tidak menjadi keliru pada masyarakat yang bukan ajam yang telah memeluk Islam <coughs> yang Islam tersebar di seluruh jaziratul Arab. Peristiwa ini berlaku pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam atau di seluruh dunia. Ni akan datang untuk akan datang Islam akan tersebar di seluruh dunia. Atau peristiwa ini kalau tihat, dilihat di zaman Nabi ada masuk Islam dah orang-orang Yaman, orang-orang Iraq, orang-orang Kuwait, Kesemua ini termasuk dalam jaziratul Arab. Jadi orang-orang dalam jazirah Arab Semenanjung Arab kita panggil dan di luar Semenanjung Arab dengan mulia atau hina mereka akan memeluk Islam dan berada di bawah pemerintahan Islam. Jadi mereka akan berada di bawah pemerintahan Islam. Tujuan apa berada di bawah pemerintahan Islam? So nanti kita akan bagi tahu di dalam bab nanti uh, uh, kenapa jizyah ini dikenakan, kenapa orang-orang kafir ini Mesti berada di bawah pemerintahan Islam Atas dasar afad Islam itu nak ditunjukkan secara live Islam itu nak ditunjukkan secara praktikal Walaupun mereka tidak mahu menerima Islam Mereka berada di bawah jajahan tahluk Islam Dan melihat amalan orang Islam Terutama sahabat Menyebabkan hati mereka terpengaruh dengan akhlak dan amalan Dan mereka memeluk Islam So perbincangan dia nanti kita akan bincang di hadapan lagi dalam hadis nanti. Khair. Dan kunci syurga, ha, hadis kunci syurga lagi sambungan daripada hadis yang ke-40. Kunci syurga juga, ini pun kunci syurga tetapi ada sedikit penambahan dan penerangannya. Wa an wahbibni munabbih رحمة الله عليه قيل له أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة قال بلا ولكن ليس مفتاح إلا وله أسنان فإن جئت بمفتاح له الأسنان فتح لك <تضحك> وإلا لم يفتح لك رواه البخاري في ترجمة الباء هزت أبو وحب بن منبه رضي الله رحمة الله عليه التابعي ما رواية كان bahawa dikatakan kepada beliau ditanya kepada beliau dikatakan kila Ki ni saya terjemah lafzi kila Ki ni ditanya sebenarnya dia qala yaqulu kata jadi sebab tu saya kata dikatakan kepada beliau saya terjemah lafzi di situ iaitu ditanya pada beliau bukankah la ilaha illallah itu kunci syurga beliau katakan maknanya beliau jawab bahawa akan tetapi sesungguhnya setiap kunci itu mempunyai gigi-giginya Tuan-tuan akan dapati dalam terjemahan saya Kadang-kadang saya membawa terjemahan lafzi Macam mana ditulis macam itulah saya bawa terjemahan tersebut Dan kadang-kadang saya saya menterjemahkan dalam bahasa percakapan Dalam bahasa kita panggil dia muhawarah Dalam bahasa Arab kita muhawarah muhadassah dalam bentuk muhawara iaitu diterjemahkan di dalam bahasa semasa. Dikatakan tu ditanyalah, disoalah dan dikatakan juga dijawab bila disoal, dijawab. Ah ha, begitu. Tapi terjemah masih dikatakan kata beliau maknanya jawab beliau. Bahkan Islam akan bahkan bahkan akan tetapi sesungguhnya setiap kunci ada gigi-giginya. Sekarang dia nak menjawab persoalan tadi. Ah ha, begitu. So kita pergi pada syarah dia. Wahab bin Munabbih bin Kamil bin Siyaj Ibnu Ziqr As-Sana uh, As-Sana ani As-Sanani. Uh, As Beliau adalah seorang tabi'in. Beliau meriwayatkan hadis ini daripada Saidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Beliau meriwayatkan hadis Banyak beliau meriwayatkan hadis Bukan hadis inilah Hadis daripada Nabi Abu Abdullah Jabir bin Abdullah Abdullah bin Abbas Abdullah bin Umar Dan ramai lagi Antara mereka meriwayatkan hadis daripada beliau Ialah cucunya beliau sendiri Idris bin Sinan Daud bin Qais As-Sanani Abu, Abu Musab Abu Musab Salih bin Ubaid dan ramai lagi beliau wafat pada tahun beliau meninggal pada tahun 1110 Hijrah pada zaman pemerintahan Hisham bin Abdul Malik inilah hadis pertama yang diriwayatkan oleh Tabi'i dalam Mishkat telah uh, dida'wa uh, uh, maknanya pengarang Mishkat telah mengkhabarkan, memberitahu dalam hadis ini juga beliau akan membawa hadis-hadis selain daripada sahabat Selain daripada sahabat Bahkan hadis ini dibawa oleh tabiin. ha, Dia kawal Qaul, perkataan-perkataan daripada salaf dan khalaf Khalaf ni maksud maksud pengarang orang-orang yang terdahulu Khalaf ini maksudnya sahabat-sahabat lah Dan salaf ni mereka yang terkemudian Mereka yang terkemudian iaitu tabi'in. Ini kalau kita bandingkan salaf dan khalaf ni sahabat dan bukan sahabat. Kalau kita banding ulama-ulama khalaf. Uh, ulama-ulama khalaf ni ulama-ulama terdahulu. Uh, dia dah dah masuk tabi'in dan ulama-ulama salaf, ulama-ulama terkemudian. Tapi bila salaf dan khalaf dan salaf ni disebut kepada situasi sahabat Maka khalaf ini ialah daripada sahabat-sahabat dan salaf ini iaitu daripada tabi'i. Dan tabi'i juga dipanggil ulama' khalaf dibandingkan dengan kita. ah ha, begitu. So, penisbahan khalaf khalaf dan salaf ni khalaf dan salaf ni kita tengok pada situasi dia. So, sebab itu kita terjemah mengikut situasi. Jadi, apa yang dibentangkan oleh pengarang iaitu beliau akan memasukkan kata-kata daripada ulama dan mereka-mereka yang khalaf iaitu sahabat dan mereka yang salah iaitu tabi'in. Jadi ini hadis pertama dalam riwayat tabi'in dalam riwayat oleh tabi'in yang telah dimasukkan oleh yang telah dimasukkan oleh pengarang di dalam kitab beliau. Dan Beliau tengok dan akhir dalam terjemahan tu saya terjemah uh, bagi begitulah Bukhari dalam tajuk bab terjematul bab saya terjemah dia riwayat Imam Bukhari dalam terjematul bab dalam tajuk bab Imam Bukhari rahmatullah alaih beliau akan membuat topik uh, jadi kita panggil terjematul bab Tarjumatul Bab ini Beliau akan membuat satu topik Sebelum beliau memukakan hadis Yang dibentangkan Dan macam saya lah Saya tulis itu topik dia Tajuk dia Kunci syurga Maksud saya bawa hadis uh, Dan dan bukan saya bawa lah Ulama saya terjemah Saya tukar tajuk sedikit Daripada tajuk terjemahan asal untuk mudah pada zaman kita Nak highlight benda tadi Saya terus buat Kunci syurga ha, Kunci syurga tu lah Kita panggil dia tajuk lah sekarang Kita panggil dia tajuk Tapi orang kalau dalam kitab Imam Bukhari Dia panggil terjematul bab ha, Terjematul bab Dan terjematul bab ni Mengikut tajuk lah Babul wudu ha, Macam tu Babul wudu Babu sunanil wudu ha, Itu tajuk Imam Bukhari Dan kadang-kadang Imam Bukhari membawa hadis dalam tajuk Hadis itu sebagai tajuk Dan kebiasaannya Imam Bukhari Rahmatullah Alayh Bila dia bawa hadis Beliau akan membawa secara bersanad Haddasana fulan Haddasana fulan Haddasana fulan Atau riwayat macam itulah Akhbarana fulan Amba'ana fulan Dia beliau akan membawa dengan lafaz Haddasana Amba'ana Itu menunjukkan lafaz itu sahih Dan menunjukkan lafaz itu sahih Begitu Jadi Kadang-kadang Imam Bukhari telah membawa di dalam topiknya iaitu dalam terjemahul babnya satu hadis. Dia bawa satu hadis dalam terjemahul bab. Dan hadis itu tidak dibawa dengan tidak dibawa dengan sanad. Maka bagi ulama mengatakan hadis itu juga hadis sahih yang telah dibawa oleh Imam Bukhari cuma beliau tidak membawanya dalam bentuk sanad. Jadi hadis ni dibawa oleh Imam Bukhari dalam kitabnya Sahih Al Bukhari dan dibuat tajuknya. Ha, begini. Inilah hadis pertama yang diriwayatkan oleh tabi'i dalam Mishkat. <tuh> Kerana sahibu Mishkat, iaitu pengarah Mishkat, menyatakan bahawa beliau akan menyatakan akwal. Mereka akan, beliau akan menyatakan akwal ni. Akwal ni ialah perkataan-perkataan lah. Akwal jamak kepada qaulun. Qaulun tu perkataan kalau aqwalun af'alun jamaknya aqwalun tapi kalau kita terjemah aqwal lah aqwal salaf dan khalaf dalam kitabnya as aqwal iaitu orang-orang yang terdah terkemudian ter dan salaf dan khalaf yang eh salaf ni terdahululah salaf ni tertukar saja khalaf ni ke belakang tertukar tak bertukar pula Khalaf tu dahulu saya kata Sebenarnya salah ulama-ulama Sahabat-sahabat salah Iaitu orang yang terdahulu Khalaf ni Khalaf ni Khalifah di belakangnya ah Habis tersilap pula kata tadi Kadang-kadang ha, tersasul Nak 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 kata macam tu Otaknya Tapi mulut terkeluar macam tu Kadang-kadang mulut dengan otak tak sama lagi Masih mood raya katakan Kan Gigi itu maksudnya ialah amal soleh. Eh, dia tanya. Ada orang tanyalah. Mungkin satu golongan. Selepas tu kan, satu golongan telah timbul. Golongan yang mana mengatakan kalimah proof. <tell> Saya dah jelaskan pada tuan-tuan dulu kalimah proof. Maksudnya, ini golongan ini dari segi akidah ialah golongan murjiah. Mereka mengatakan dengan mengucap kalimah la ilaha illallah sudah cukup tidak perlu beramal lagi Maka kita tunggu untuk masuk syurga sahaja Kita boleh buat apa sahaja yang kita nak Mengikut awal nafsu kita Tapi oleh kerana kita sudah Islam Dia kata Kita insya Allah akan masuk syurga Dan terselamat daripada neraka Jadi mungkin gulungan ini bertanya Kepada uh, kepada beliau Iaitu Wahab bin Munabih ni uh, Tidak Tidakkan dia kata Eh tidakkan La ilaha illallah tu kunci syurga Maksudnya tak payah buat apa-apa lah Kita masuk syurga dah sebab hati ada kunci Jadi orang tu dia dah faham Dah soalan kawan tu So dia terus jawab Kadang-kadang kan Orang tu Kadang-kadang kemahiran satu orang tu Orang tu cakap pun dia dah faham dah Apa maksud orang tu Dan dia memberi jawapan terus pada persoalan yang ditanya Soalan ditanya tapi dia dah bagi jawapan Untuk soalan tersebut Tepat sebagaimana Uh, tepat orang tu nak tanya tidak kan kunci syurga dia nak suruh dia nak suruh orang tu kata ya dia nak suruh mungkin orang yang bertanya tadi menyuruh orang tu berkata ya lah sebab ada hadis yang sebelum ni sembahyang tu kan hadis ke-40 tu iaitu la ilaha illallah tu kunci syurga sambungan kepada hadis tu lah mungkin orang bertanya golongan-golongan ini telah bertanya kepada pihak muhab bin Munabih. Tidak kan La ilaha illallah tu kan kunci syurga Jadi kawan tu Nak suruh jawab Ya Tapi dia jawab lain Dia jawab atas masalah akidah orang tadi ha, Jadi kadang-kadang Kehebatan dan kemahiran Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala Telah memberikannya kepada Ulama-ulama Jadi mereka jawab macam tu Maksudnya kita kata Maknanya dia dah boleh ada firasat dan Sebab itu Nabi kata Ittaku farasatul mu'min ittaku farasatul mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah ittaku berhati-hatilah kamu dengan firasat orang mukmin kenapa sesungguhnya firasat orang mukmin itu yanzuru yanzuru bi nurillah sebab apa dia melihat dari sudut pandangan Allah maksudnya pandangan dia tu bersesuaian dengan kehendak Allah. Ha begitu. Pandangan Allah bukan Allah tu memandang bersama dia. Itu kalau dari segi bahasa Arab sahaja. Maksudnya pandangan dia tadi ada petunjuk daripada Allah. Binurillah iaitu ada petunjuk daripada Allah. Mana orang-orang yang baik ni beliau mendapat ilham. Ha nanti kita akan belajar kitabul ilmu, wahyu macam mana, ilham macam mana itu so, nanti insyaallah dalam daurah kita kita akan terang iaitu tentang wahyu wahyu dalam tiga konsep yang disampaikan wahyu al-Quran hadis dan juga hadis kursi sebab apa perkataan nabi pun nabi kata Allah Taala kata illa wahyun juha wa ma yan wa ma anil hawa illa wahyun yuha apa yang nabi sebut itu apa yang nabi sabdakan itu bukan daripada kehendak dirinya bahkan itu daripada wahyu daripada Allah itu penerangan dan penjelasannya daripada Allah Subhanahu wa taala so kita akan bincangkan nanti dalam kitabul ilmu insyaallah di dalam daurah kita pada hari raya ketujuh nanti insyaallah <coughs> jadi jadi pertanyaan macam tu macam kita katalah maknanya mahirnya satu orang tadi tengok ekor burung tu dah dapat dah dapat kenal dah uh, jantan betina se, se, apa tu dalam free bahasa uh, sekilas ikan di sungai sekilas ikan di kolam ke di sungai apa, -apa istilah tu sekilas dahku melihat sekilas ikan di sungai dah tahu jantan betina a uh, maksudnya maknanya firasat dia tu tinggi jadi begitulah yang ditanya kepada Wahab bin Munabbih ni uh, rahmat Hadrat Wahab bin Munabbih Ulama' ni Wahab bin Munabbih Dia kata tidakkah La ilaha illallah tu kan kunci syurga Jadi kawan tu Nak suruh dia jawab ya Kawan tu faham dah maksud pertanyaan tadi Eh dia kata kunci tu kan Ada Kunci tu kan Ada Gigi dia Ha, kunci tu kan ada gigi dia Misalnya beginilah satu orang tu Dia bertanya Ustaz, ayah Macam mana budak tu ha, Misalnya kalau dia nak budak perempuan tu Macam mana budak tu ayah Dia faham dah anak dia tu berkenan Dia kata kau ada duit ke nak kahwin Kawan-kawan tu baru tanya Ayah macam mana pendapat budak tu Cantik tak cantik Ayah dia ni dah faham dah. Ayah dia kata, engkau ada duit kena nak kahwin? Kau ada duit ke kan nak kahwin? Ha, gitu. Bila saya balik daripada belajar, bila saya balik daripada belajar, umur 31 dah. Bila saya balik, ayah saya kata, pergi belajar lagi. Saya kata, ayah, Dah dulu suruh so saya belajar lambat Saya nak pergi umur 14 Ayah tak bagi Jauh Ayah kata Kamu budak lagi Tak boleh pergi Dah yang lepas saya umur 20 lah Saya balik umur 31 Saya pergi umur 21 Saya balik umur 31 Bila saya balik Bila saya balik Dia kata Ayah saya kata Sambung belajar lagi Alah saya kata Ayah tak mampu lagi nak belajar Boleh sambung belajar nanti lepas ni lah Wah oh, dia kata Tahu dah kau nak kahwin Alah mungkinnya macam tu lah Dia kata kau ada duit kau nak kahwin saya kata kat ayah saya Saya ada saya je Tak ada apa pun Balik belajar Belajar pondok Belajar madrasah Manalah bukan tonton belajar kat universiti Lalu balik universiti kawan-kawan kan Belajar kat universiti Balik mesti ada kerja dah Tahun tahun 90-an tu banyak kerja dah Jadi kita orang balik madrasah Tahu apa je lah oh, Dia kata ayah tanya Kau ada duit ke nak kahwin tu? Gatal nak kahwin Ada duit ke? Saya jawab ke ayah saya Saya ni ada saya saja Sekilas ikan di air ya. Uh, saya ni ada saya aja. Tak apa Ayah saya kata tak apa Aku kahwinkan kau uh, lah Tanpa ada duit satu sen pun dalam poket Tanpa ada duit Satu sen pun okay. Semua akan support hmm. Balik tak ada apa Usia dah lebih Jadi nak sambung belajar <coughs> Hmm itu pun Saya kahwin tu pun Okay, okay. Cukup lah cerita tu Okay kita pergi Gigi itu maksudnya amal soleh Dia kata tidakkan kalimah tu Tidakkan kun kunci tu kan Dia mesti ada gigi kan Kunci tak ada gigi Kalau kunci tak ada gigi pun mesti dia ada lubang Mestilah ada gigi Kunci tu dia bukan seperti Bukan seperti paku Straight aja tak ada gigi tak ada apa Jadi kunci tu kan ada gigi Maksud gigi di situ Ialah jadi dia kata jika kalau kau bawa kunci yang ada gigi Maka boleh bukalah syurga tu Tapi kalau kunci tu tak ada gigi Maka tak ada, tak terbuka lah syurga tadi Jadi nak buka syurga tadi dengan kunci Betul La ilaha illallah tu kunci Tapi tak ada gigi tak boleh buka Gigi tak sesuai pun tak boleh buka Ha, gigi tak sesuai pun tak boleh buka. Jadi gigi sesuai pun tak boleh buka juga. Hmm. Jadi maksud gigi tadi ialah ku amalan-amalan soleh. Ha, begitu. Gigi ialah maksudnya amal soleh. iaitu berbekalkan kalimah lailahaillallah saja tidak boleh memasuki syurga. Ataupun maksudnya Duhuli awal Maksudnya La ilah Allah ni tak boleh masuk syurga terus lah Tak boleh masuk, tak, boleh masuk syurga Dia kena masuk neraka dulu Kalau ada dosa Atau apa maksudnya Duhuli awal Maknanya tak boleh masuk First intake Tak boleh masuk Atau tak boleh masuk First intake Jika ada dosa Akan disiksa Setelah baru Setelah itu Barulah Dia akan dimasukkan ke dalam syurga Ataupun kita tidak boleh menggunakan kunci orang lain Orang bawa kunci orang lain Tumpah kunci kau lah Setiap orang perlu menggunakan kuncinya sendiri Untuk membuka pintu syurga Setiap daripada kita mesti bawa anak kunci tadi Iaitu amalan-amalan salih Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam terjemahul bab Oleh itu hadis ini ialah hadis yang makbul Diterima kerana semua ta'liq Yaitu hadis muallak Ta'lik ni ialah hadis-hadis muallak Apa maksud muallak? Iaitu dibawa matan sahaja tanpa sanat Dan ta'lik ta muhadis hadis muallak Yang dibawa oleh Imam Bukhari dalam topiknya Ialah hadis yang diterima Iaitu hadis makbul Iaitu hadis sahih Ganjaran untuk kebaikan Apa itu ganjaran untuk kebaikan? Wa'an Nabi Hurarrah RA Hurarrah رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم إذا أحسن أحدكم إسلامه فكل حسنة يعملها تكتب له بأشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف وكل سيئة يعلمها تكتب بمثلها حتى لقي الله متفق عليه Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa yang memperelokkan Islamnya, maka setiap kebaikan yang dilakukannya ditulis sebagai dibagi ditulis baginya 10 kali ganda hingga ke 700 kali ganda dan setiap kejahatan ditulis baginya balasan yang seumpamanya ha, Tengok eh <coughs> Setiap kebaikan tu sama ada dia akan diganda sekurang-kurangnya 10 kali ganda Tapi bila setelah diamalkan Tetapi kalau kita niat azam untuk buat dan tak mal, tak, tak buat Tapi sudah ada rancangan dan azam Dulu kita banyak bahaskan Innamal a'malu min, a'mal min niyat tu Niat tu akan diberi pahala Apabila Adanya rancangan Dan Ber-ber-ber-ber-ber Rancangan dan azam Azam tu uh, Kesepakatan Maknanya nekat Yakin untuk buat 100% perkataan Azam tu 80% Iaitu rancangan Kalau dosa uh, Pada Rancangan tak ditulis lagi pada Ham tak ditulis lagi, tapi pada Azam telah ditulis ayat Suratul Hud ayat eh, Suratul eh, Suratul Hajj ayat 25 yang dua dua ayat yang kita telah terangkan di dalam hadis pertama dahulu. Okay. Jadi di sini dibuat sekali dibuat satu perbuatan sekurang kurangnya diberi sepuluh dan ditambah sampai ke tujuh ratus kali kan ataupun dalam ayat kata yudha' ifu liman yasha diberi ganjaran mengikut apa yang Allah kehendaki tak ada had dan limit dia Un unlimited oh, unlimited akan diberi ganjaran pahala unlimited iaitu ahsana akul wada kita dah belajar ihsan di dalam hadis kedua dahulu dalam hadis jibril apa itu ihsan so lihatlah uh, lihatlah Penerangan saya tentang Ehsan di sana Sebab tu saya kata penting Satu-satu benda akan datang sebelum ni dah diterangkan dah ha, Jadi kalau siapa yang tak berkesempatan atau nak tengok Tengok balik di situ Saya dah terangkan dah makna di situ So kita akan datang lah Jadi setiap hadis tak akan diterang lagi lah Makna-makna yang telah diterang Jadi kalau beritahu begitu Tuan-tuan lupa Sebab tu saya tulis kitab untuk tuan-tuan mudah buat rujukan supaya tuan-tuan boleh lihat kembali. Tuan-tuan boleh lihat kembali apa yang kita bincangkan dahulu mungkin nak beritahu orang tak tahu nak, nak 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 terangkan kepada orang susah sebab sekali dengar jadi tengok balik penerangan tu baca balik so kalau orang dah hafal orang dah hebat tu dia baca balik dia faham balik dah penerangan ustaz yang ustaz telah terangkan pada tuan-tuan di dalam di dalam pengajian-pengajian uh, kita yang telah lampau Ataupun kalau tidak Buka balik, tengok balik hadis Ba' Ehsan itu Di sini Ehsan yang dimasukkan Tak lah Maknanya kita nak bawa semua Ehsan Perbuatan Ehsan ni Di dalam semua amalan ibadat kita Jadi sebab tu saya kata Barang siapa yang memperelokkan Islamnya Islam tu Ehsan tu saya terjemah tabzi Elok Apa maksud elok? Ehsan ni dari segi bahasa Buat sesuatu dengan cara yang terbaik Dan dari segi maknanya Kita buat tadi Kita mesti ada apa? Ehsan Haa, Kita anta'budallah Ka'anna katara Iaitu kita kena ada dua sifat Iaitu sifat muraqabah Dan sifat musyahadah So konsep dia bila sebut insan tu ada dua selalu dah. Satu dari segi bahasanya iaitu melakukan sesuatu dengan cara yang terbaik dan satu dari segi dari segi istilahnya iaitu jawapan nabi macam mana nak buat sesuatu perkara tu yang terbaik ta'budallah ka'annaka tara fa in lam takum tara fa innahu yara. Inilah kita belajar hadis ni. Untuk kita tatbik, untuk kita masukkan hadis tadi yang kita pelajari dalam setiap sabdaan Nabi. Supaya apabila kita buat yang sedemikian, maka amalan kita akan digandakan. Tidak orang tanya, macam mana kita nak tahu Ustaz? Yang ni dapat sepuluh, yang ni dapat tujuh puluh ada macam dalam hadis ni setiap kebaikan ditulis 10 siapa dapat 10 siapa dapat 70 so macam mana nak kualiti kan sesuatu amalan kebaikan tadi ah dah setelah saya jelaskan dahulu di dalam bab ihsan kesemuanya jadi sekurang-kurangnya sewaktu kita menyebut perkataan ihsan tadi tuan-tuan akan datang dua konsep satu dari segi lafzinya satu dari segi makna bahasanya melakukan sesuatu yang terbaik satu lagi dari segi pelaksanaan amal tadi mesti ada dua konsep iaitu musyahadah dan muraqabah so at least sekurang-kurangnya kita kena ada muraqabah iaitu kita sentiasa merasai bahawa Allah itu sentiasa melihat kita. Boleh faham? bila kita sebut perkataan ahsan sebab ihsan tu daripada perkataan ahsana madinya iaitu pastenya ahsana pastenya madinya yuhsinu mudhari iaitu future-nya ihsanan perkataan asalnya kita panggil dia masdar nah, perkataan asalnya kita panggil dia masdar ha, Jadi Jadi saya terjemah tu Dari segi makna lebzi Memperelokkan Islam ha, Barang siapa yang ihsan, Islamnya Jadi maknanya barang siapa yang memperelokkan perbuatannya Di dalam Islam lah Memperelokkan Buat macam mana Allah nak Dengan cara Nabi SAW Semasa buat tu Mesti ada dua konsep Iaitu Musyahadah dan murakabah, kita nampak orang menyuruh dan orang yang disuruh nampak orang menyuruh. Kurang-kurangnya, orang yang disuruh itu merasai bahawa dia sentiasa dilihat oleh orang yang memerintahnya yang menyuruh. Iaitu saat Allah taala lah kalau dalam perintah-perintah Allah. Kan? Jadi memperelokkan ikhlasnya Maksudnya ialah memperelokkan ikhlasnya Tawajuhnya Ikhlas dia macam mana Tawajuh dia macam mana kan? Untuk dapat hadirkan Iman dan ehtisab Perlu kita ada tawajuh Tawajuh tadi perlu kita ada istihdar Kita menghadirkan fadilat-fadilatnya ha, Iaitu itu melakukan sesuatu amalan dengan baik Ada tiga syarat amalan diterima. Amalan akan diterima. Lepas tu lah, bila kita buat macam ni, macam-macam konsep tadi tu, iman dan ihsan, iman dan ihtisab. Dan macam mana nak dapat ihsan? Perlu ada iman dan ihtisab. Macam mana saya masukkan, macam mana nak jadikan sembahyang khusyuk dengan dengan ihsan ni. Ha, dulu kan kita tuan-tuan nak buat semaya khusyuk je, kejam mata, pejam mata je, Khusyuk ni apa, kejam mata, tak fikir apa-apa. Silap konsep tu kan sebab khusyuk itu datang daripada ihsan tadi. Ha, khusyuk tadi datang daripada ihsan tadi. Ihsan tadi dia datang daripada muraqabah tadi, musyahadah tadi. Maksud so, tonton tuan-tuan dah dapat faham. Oh, khusyuk ni dia berkait paut dengan ihsan tadi. Sebab dari ihsan tu kita hadirkan Kita hadirkan Sebab tu semasa ta'arif khusyuk tu kan Al-ay al yakhdura Ma ghairu ma huwa fi Wa in ta'allaka bil akhirah Tidak menghadirkan Apa yang sepatutnya dia baca Apa yang sepatutnya dia lakukan Walaupun apa yang dihadirkan itu Bersangkut paut dengan Bersangkut paut dengan akhirat sekalipun dia duduk semangat semayang, dia duduk ingat kubur. So, ingat kubur semasa semayang, khusyuklah. Tak salah. Kita kena hadirkan apa yang kita baca sewaktu itu. Sekurang-kurangnya kita mengetahui terjemahnya. Jadi, untuk hadirkan tadi, perlu adanya ihtisab. Kita perlu adanya istihdar. Hadir tu maksudnya mengistihdarkan istihdar tadi Kenapa kita istihdar Kita hadirkan tadi Supaya kita hasilkan dia apa dia Istihdar tadi Supaya nak hasilkan Ihtisab Ihtisab tu apa Iaitu Menghadirkan Iaitu melakukan sesuatu Supaya kita meyakini janji-janji Allah subhanahu wa ta'ala Jadi sebab itu kita kena hadirkan janji sebab tu kita kena tahu janji Macam mana kita nak tahu janji Maka kita kena tahu Apa yang dijanjikan Untuk kita mengetahui apa yang dijanjikan Maka kita lihatlah Hadis-hadis fada'il So dia ada jengkel-jengkel Berkait-kait satu sama lain Dia tak boleh dengan satu sahaja Jadi sahabat ni dalam situasi Terima kasih Ahsanul jaza, khairul jaza, wa ahsanul jaza, pada ulama telah menerangkan kepada kita satu persatu tanpa ada perselindungannya langsung dan penerangan yang diberikan itu begitu mudah dan dimudahkan dalam bahasanya untuk kita faham bukan setakat faham sahaja fawaaha fawaaha kita faham nabi kata muballagin hadis itu dah lepas banyak ada rubbamuballagin a uh, ruba ada banyak orang yang mana kita sampaikan pada dia tadi dia lebih lagi mengamalkan daripada apa yang kita sampai Rubah mubalangin. jadi banyak jadi summa addaha fa waaha fa kama sami'a dia hafal dia faham fa dia tunaikan kama samia sebagaimana yang telah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan semua ni rahsia ni tengoklah di dalam bab ihsan saya telah ter ceritakan terperinci dalam satu satu sesi sahaja masa tu saya menceritakan tentang ihsan. So saya flashback balik tuan-tuan supaya tuan-tuan ingat dengan fadail amalnya dengan takrifnya dari segi bahasanya dengan takrifnya dari segi istilahnya dan di situ kita korek adanya murakabah dan musyahadah dan macam mana untuk kita lakukan dan kita kena buat latihan supaya adanya tawajjuh barulah akan hadirnya konsep apa dia khusyuk di dalam solat so dia ada makna dengan makna ihsan Semuanya telah saya jelaskan Cuma kita praktikalkan sahaja Supaya kita mendapat pahala yang besar Jadi ada tiga syarat Jadi <coughs> setelah kita melakukan tu Pahala diganjarkan besar lah Tapi tiga syarat lagi Sesuatu amalan itu akan diterima Apabila ada iman Iman tu menyebabkan kita akan mendapat jazah di akhirat dan kedua kita kena ada ilmu ilmu tu buat tu biar dengan cara yang betul bukan buat cara kita nak buat ah ha, begitu dan ikhlas semata-mata kerana Allah jadi nak dapat nak barulah amalan itu akan dibawa ke akhirat tapi ada orang yang muflis kan ah ha, dalam hadis niat juga ada orang yang muflis dia bawa semua sekali tapi dia masih dia masih dia tidak menjaga muamalat seorang tadi tidak menjaga muamalat muasyarat dan akhlaknya sehingga amalan itu digadai dan diberi kepada orang lain okay. Hmm. untuk memperelokkan setiap amal nak tambahkan setiap amal wujudlah tawajuh tawajuh tu kita hadirkan Ehtisab tadi lah eh tesak tadi eh tesak tadi tawajuh maknanya kita buat kita tumpukan apa perbuatan kita dan ihtisab tadi kita kena hadirkan menghadirkan fadilat agar wujudnya yakin pada janji ha, istihdar tadi hadirkan fadilat istihdar supaya kita yakin kepada janji iaitu ihtisab dan ketiga kita ada mujahadah kita ada mujahadah mel melawan hawa nafsu ditulis baginya bila ada semua konsep ni Sikit lah, dalam satu perenggang Tapi sebenarnya penjelasan ni dah dibuat sebelum ni So saya tak jelas baliklah di sini Kalau kita jelas balik di sini So dia akan jadi 30 jilid kitab ini Ataupun 40 jilid kitab ni so, Satu-satu penerangan Jadi benda tu dibahaskan di pada satu-satu tempat sahaja Dan kegunaannya digunakan pada masa yang akan dah datang Tak apa tuan-tuan save saya punya video ni insyaAllah Sedikit sebanyak Bukan detail pun saya buat tak tak sama dengan ulama-ulama dahulu pun cuma sekurang-kurangnya at leastnya ada benda pada tuan-tuan di dalam buat sekarang orang duk mempertikaikan buat tak buat buat sahih tak sahih eh kalau buat sahih tak sahih pun kalau tak ada benda ni tak boleh juga tak ada eh tesak ni tak boleh juga so, konsep dia panggil kefir macam mana pelaksanaan tu macam mana kita nak buat sesuatu amalan tu dia panggil kefir cara, tata cara nak buat sesuatu amalan tadi. Itulah diterangkan dalam hadis itu. Ha, Okey, begitu. Ditulis baginya 10 kali ganda hingga ke 700 kali ganda. Bagaimana sesuatu pahala itu diputuskan untuk orang yang melakukan amalan kebaikan tersebut? Ganjaran pahala. soalan dia betul. Macam mana Allah Ta'ala nak bagi? Macam mana Allah nak bagi 10 ke 70? Itu soalan dia Jawapannya ganjaran bagi pahala ditentukan berdasarkan pada suasana yang ada Yang ni adanya mujahadah Satu orang tu mujahadah Contohnya belajar di tempat yang susah Barulah, barulah kita ada konsep ni Belajar di tempat yang susah Lebih besar ganjarannya Berbanding dengan belajar dalam suasana Selesa duduk dalam aircon Selesa mengantuk, menguap aha oh, begitu belajar dalam keadaan perut yang lapar lebih pahalanya berbanding dengan belajar dalam keadaan perut yang kenyang bilangan yang dinyatakan tidak menafikan bilangan yang lain dan konsep tadudil Ta adad bilangan-bilangan yang kita tidak menafikan if eh, ada Nabi kata bilangan lain-lain lagi kan kita dah bahaskan dah cabangan iman tu ada 70 dan tidak menafikan pada hadis yang mengatakan 60 bilangan tadi nak menunjukkan ta'adud banyaknya pahala tadi. Sehingga diganda-gandakan. Jadi semua ni dia ada kaitan satu sama lain dengan sesatu sama lain. Agama ni dia sebenarnya ada kaitan satu sama lain. Kita tak boleh tengok hanya satu penjuru dan satu sudut saja. Bahkan kita kena tengok secara sumut. Jadi sebab itu kadang-kadang hadis itu disyumulkan oleh Nabi Tetapi ulama' telah mengkhususkannya Misalnya perkataan Kullu dalalah Kullu dalalah itu yang dibahaskan Semua bidu'ah oh, itu sesat Tapi Imam Nawawi masih bahas lagi Tak semuanya Kebanyakan amalan yang bid'ah ah tu sesat Tapi tak semuanya sesat Setelah tu ulama' telah bahagikan pula Dari segi bahasanya Dari segi istilahnya Dan dari segi praktikalnya Ah, jadi bukan semua benda baru tu bidah. Itu kita akan belajar nanti di dalam bab berpegang teguh pada al-Quran dan sunnah bab kelima dalam kitabul iman. Dan ini akan dibuat secara umum. Insya-Allah kita akan sampai di satu. Satu-satulah takkan tuan-tuan nak tahu satu hari. Saya punya pembelajaran pun hampir belas-belas tahun nak dapat tahu, tuan-tuan nak dapat dalam sebulan. Ah, hampir mustahil lah benda tu. Tuan-tuan jangan lupa untuk ikuti insya-Allah penerangan kita. Ha, penerangan kita di dalam ha, seterusnya lah insyaAllah. Ha, saya akan cubalah, akan buatlah. Kekurangnya ada manfaat dia untuk diri saya dan tuan-tuan semua pada bekalan, untuk bekalan kita nanti insyaAllah. Bilangan yang dinyatakan tidak menafikan bilangan yang lain. Syarat di sini bukan syarat ehterazi. Ha, syarat dia oh, mesti ada, tujuh, mesti dapat tujuh puluh je. Mesti dapat puluh. Tapi syarat itu syarat ittifakis. Sepakat. Ha, sepakat. Ada tempat ni sepakat dia macam ni Jangan dikendaki oleh Allah Akan tetapi dosa hanya akan dibalas dengan balasan Satu balasan saja Dosa ni akan dibalas dengan satu balasan Dan muamalat ini berterusan Berterusan hingga ke hari kiamat Pahala ni akan diberi Pahala Allah SWT Haa ah. Takut Jam pula Okey Berterusan Jadi Dosa tu satu Tapi jangan anggap Sedekah jariah ha? Doso Dosa jariah pun ada Dalam kitabul ilmu nanti Kita akan belajar Dosa jariah Dosa yang mana kita dapat jariah Dosa itu bertali arus Sebagaimana pahala bertali arus Walaupun dia satu Tapi dia bertali arus juga Tapi kefir dia macam mana Keadaan dia macam mana Itu kita akan jelaskan nanti InsyaAllah Sabar Jangan tak sabar Fasbir Ya ahla ya shdir fasbir ha, Nabi kata fasbir li hukmi rabbika fala takum ka sahibil hud Nabi Allah taala pesan kat nabi sabarlah wahai Muhammad dalam menunggu perintahku fala takum ka hud jangan gopoh-gopoh sangat macam Nabi Yunus alaihi salam okey tanda-tanda keimanan apa itu tanda iman ha. وأن أبي هريرة رضي الله عنه وأن أبي أمامة رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الإيمان؟ قال إذا سرتك حسنتك وساءتك سيئاتك فأنت مؤمن قال يا رسول الله فبما العشم؟ إذا قال إذا, إذا حاك في نفسك شيء فدعه رواه أحمد Okey. Sayyidina Abu Umamah terjemahnya. Sayyidina Abu Umamah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa seorang lelaki telah bertanya, "Apakah itu iman?" Baginda bersabda, "Apabila kamu merasa gembira terhadap amalan perbuatan baik kamu." Satu orang tu seronok bila dia buat. Tanda iman tu bila seronok bila buat baik. Alhamdulillah, seronok aku dapat buat baik. Ha. Dan bersedih atas amalan buruk kamu Tapi bila buat dosa Astaghfirullah sedih, risau menangis memohon taubat di sisi Allah SWT maka kamu, maka kamu ialah seorang yang beriman, itu tandanya iman kamu dah sempurna beriman maksudnya iman yang sempurna lelaki itu berkata yang ini bertanya, apakah dosa apa itu dosa Baginda menjawab apabila sesuatu itu menyebabkan wujudnya ragu-ragu dalam hati kamu Maka tinggallah Dosa tu bila kita teragu-ragu, teragak-agak Tapi ulama telah jelaskan Apa maksud teragak-agak dan ragu-ragu tu Jangan kita faham mengikut apa yang kita faham Begitu. Maksud soalan di sini apakah, tan, apakah tanda kesempurnaan iman seseorang itu Ha, maknanya a, maksudnya apa itu iman. Maksud soalan di sini tanda kesempurnaan iman sebab jawapan diberi sebab nabi tahu situasi orang yang bertanya tentang iman. Maksud hakikat iman kau nak ditanya di situ. Tak. Maksudnya siapa orang yang imannya sempurna. So jawapan diberi oleh nabi-nabi kan. Allah Subhanahu wa taala bagi kepada nabi dapat firasah apa maksud dan kadang-kadang benda tu orang yang tu orang tu duduk depan nabi sebab tu saya kata dalam hadis ni kita tak nampak situation dia kita tak nampak situasi orang yang bertanya jadi ulama lah yang mencari gali hadis-hadis dan untuk menyatukan maknanya dan memahamkan akan maknanya terima kasih pada ulama takkanlah kita kata orang dulu ni tak hebat oh, Sampai injah je panggil Sepe'i je Allah tak ada penghormatan Uh, Imam Syafi'i rahimahullah dia bagi tahu orang dulu ni tak tahu apa pun dia oh, orang sarah karang sekarang nak cari sahih apa semua jadi masa seolah-olah mengecilkan orang dahulu uh, sedangkan orang dahulu menggali selidik mencari satu sama lain untuk menjelaskan sesuatu supaya tidak ada keraguan di dalam kita mengamalkan Allahu Akbar. Jawapan itu, jawapan Nabi, daripada jawapan Nabi, tanda kesempurnaan iman ialah kamu berasa gembira dengan amalan baik dan dosa kamu merisaukan dan menjedihkan kamu. Kalau kita buat dosa, kita rasa Allah sedih. Ha, kita rasa sedih dengan dosa kita. Pekerjaan buruk itu tidak menafikan iman tetapi tidak merasa keburukan. Itu sesuatu keburukan atau suatu perkara yang bersalahan dengan iman. Manusia tidak dapat lari daripada kesalahan Maupun dosa kecil maupun dosa besar Dosa besar tu memang buruk lah Seburuk-buruknya Maksud di sini Perkerjaan buruk itu tidak menafikan iman Maksudnya satu orang tu dia buat dosa Tidak menafikan iman dia Maksudnya dia tidak mengeluarkan seorang itu daripada dosanya Sebagaimana faham Numbuk Tazilah Orang mati dengan dosa besar Maka dia tak kira beriman Dan akan kekal dalam neraka Kita kata tak menafikan keimanan dia Cuma tak merasai keburukan Itu suatu keburukan dan suatu perkara. Jadi kita tak rasa tu. Kita buat jahat. Kita buat kita buat jahat. Satu orang tu dia buat jahat, dia tak rasa dosa terhadap perbuatan tadi. Oh memang iman dah tak ada dah. Iman dia dah tak sempurna dah. Iman dia dah malap dah. Dia dia tak ada magnet lagi dah. Oh, jadi buat salah tu tak ada magnet lagi Dan mengatakan dalam hati dia Eh kau tak boleh buat macam ni Pernah ni salah tu So magnet dia hilang dah aha uh, mak dah hilang dah. Allahu akbar. Jadi tak merasai keburukan. Manusia tidak sunyi daripada melakukan kesilapan dan ia bukanlah kesalahan yang besar. Buat dosa tu. Memang buat dosa manusia tak dapat tetapi tidak menganggap kesalahan itu sebagai suatu kesalahan adalah satu kesalahan yang besar dan boleh menafikan keimanan. Tak menganggap tu tak tak rasa. Tak syuruh tak? Dia tak merasai Kejahatan itu satu kejahatan Bahkan dia merasai kejahatan itu kebaikan Biar orang rasa sikit So dia merasai kejahatan itu satu kebaikan untuk orang rasa Salah Oleh itu Apabila kebaikan dilakukan Hendaklah kita sentiasa gembira Kita tunjuk macam mana kita nak buat kita gembira Alhamdulillah Allah pilih kita untuk belajar ilmu agama Jadi sepatutnya kita berasa gembira Alhamdulillah tuan-tuan Allah pilih tuan-tuan uh, Untuk tuan-tuan belajar Untuk tuan-tuan uh, Mendengarlah belajar tu Taklah juga saya nak kata guru pun tak guru juga uh, Jadi tuan-tuan dapat belajar Dapat dengar Dan dapat amalkan Jadi sebagai kita rasa gembira. Alhamdulillah. Hari raya kedua pun dah sambung dah. Alhamdulillah. Ha, maksudnya, kita kena rasa. Bukan kita nak bangga. Tapi, kita nak hadirkan rasa gembira tadi. Ha, bukan kita nak Kau Oh, bangga kau buat macam ni. Tak. Kita nak hadirkan rasa gembira tadi. Ha, tapi, janganlah kadang-kadang kita buat satu satu perbuatan yang mana satu perbuatan tadi Jangan jangan kita buat yang menanjak menunjuk. Eh, orang nampak kita ni macam nak menunjuk-nunjuk. Ha, tak payah. Kita tak perlu. Jadi banyak benda yang kita perlu lihat. Okey. <coughs> Apabila sesuatu yang menyebabkan wujudnya ragu-ragu dalam hati, maka tinggallah. Cuma di sini ulama jelaskan, izahaka fi nafsi. Kamu rasa ragu-ragu dalam hati kamu akan satu perbuatan, maka anggaplah itu dosa dan tinggallah perkataan ini senten ni untuk siapa Tanda ini khusus untuk orang yang bertakwa Tanda ni khusus untuk orang bertakwa orang yang mana macam-macam orang yang dekat dengan Allah orang yang sentiasa dalam perintah Allah orang yang meninggalkan segala larangan Allah ha, iaitu orang-orang yang soleh orang-orang yang baik ha, dapat petanda macam tu bukan untuk semua orang jadi kita rasa ya eh, aku rasa aku tak boleh buat tu sebab apa aku rasa tak sedap dalam hati aku yang eh, kau tahu tak sedap tak sedap tu betul tak apa yang kau rasa kan tu jadi orang awam tak boleh macam tu ini khas ini tanda ni khas untuk orang-orang yang dekat dengan Allah orang-orang takwa dia terasa dalam hati dia aku rasa tak sesuai eh. ni apa dia mengikut firasat saya begini gini saya faham macam ni terjemah lah dia. Oh, tulis tafsir boleh. Tulis tafsir apa? Tulis tafsir sendiri. Belajar tak tahu apa? Belajar tak tahu di mana? Perkataan arak sebuti pun tak faham? Oh, tulis tafsir sendiri. Oh, tulis tafsir sendiri. Ada tulis tafsir tu mengikut kepala dia lah. Mengikut kepala dia tak betul lah. Sebab dia ada garis-garis panduan dia. Ah, ha, begitu. Adalah jadi... <tuh> Jadi uh, Macam kita ni tak sama je kita ni Apa maksud dia sama? Firam Beli dia kata Anak dia belalang tanya Bapak macam mana? Hentam sajalah belalang Hentam sajalah belalang Hentam saja Sebab kita halal haram pun tak tahu Ustaz yang mengajar kami Maulana Ehsan Damat berkatuhum Ustaz kami yang mulia Mengajar pada kami Dia kata apa Kamu dengan saya ni Dua kali lima Sama je Saya pun tuan, tuan, tak boleh pakai Tuan-tuan Aku pun tak boleh pakai pada kamu Jadi Maulana kata, kata saya Maulana kata Maulana yang mengajar kami lah Saya dengan kamu sama saja ha, Saya ni dengan kamu ni Sama je lah ha, maknanya, ini bukan apa yang terasa dalam hati kita. Sebab dosa ni, al bayinun al bayinun Benda haram tu dah jelas. Cuma kita tak tahu je. Begitu. Untuk, Ini untuk orang yang dekat dengan Allah. Bukan bermakna, Semua ragu-ragu itu menunjukkan dosa. Semua ragu-ragu itu menunjukkan dosa. Tidak. Ha, semua yang ragu-ragu itu, Tidak menunjukkan dosa. Baiklah. Seterusnya hadis 46 perkara perkara-perkara mengenai iman dan Islam akan diterangkan sampai hadis 47 sampai hadis 47 lah 48 lah so hari ni kita berhenti awal sikit lah satu jam saja hari mood masih mood raya lagi jadi alhamdulillah kita dah ada dah pengetahuan tadi saya nak berhenti awal sebab bila kita masuk hadis yang ke 45 ni 46 peringkat 45 ni panjang perbahasannya So dalam masa 10 minit kita tak dapat habis lah uh, Kita tak dapat habis So kita sambung lagi lah insyaAllah Pada keesokan harinya insyaAllah Allah. Uh, jadi ada yang baru masuk tu saya minta maaf lah uh, Saya nak berhenti awal sikit sebab saya nak ke hospital Nak kurang sehat sikit Saya nak pergi hospital uh, Nak pergi klinik je Jadi, <coughs> hmm, Jadi insyaAllah kita sambung lagi nanti insyaallah nanti tuan-tuan boleh lihat apa-apa uh, ada kemuskilan kadang-kadang tuan-tuan jangan tanya dalam FB ni saya terlupa nak jawab kadang-kadang saya baca saya duduk cari kadang-kadang orang duduk hantar kat messenger kadang-kadang orang duduk hantar kat FB kadang-kadang benda tu kan benda tu umum umum kadang-kadang nak cari satu-satu susah umum tuan-tuan uh, eh tuan-tuan tak payah melalui ni tak payah itu menang, Haji Ijam tu 1.66666 tu semua tu Haji Ijam Haji Ijam tu uh, dia bersama dengan saya dah dalam medraj ni Tuan-tuan terus menghubungi saya Tuan-tuan terus menghubungi saya di talian saya Sebab Haji Ijam sekarang dia duduk kena PKP kan PKP dia duduk jauh Pendaftaran pun dia uh, kurang Dia tak tahu rancangan kita kan Dia pun duduk jauh jadi nak hantar kitab pada tuan-tuan pun susah dan sebagainya Tuan-tuan sekarang menghubungi saya saja Semua tuan-tuan hubungi talian pada saya ha, Padanya kadang-kadang dulu tuan-tuan Sebab mungkin ada penerangan-penerangan yang ada hubungannya Jadi mungkin orang yang dia tak lihat ha, kita punya pengajian ni Sebenarnya saya dah elah lain Sebab nak uruskan kitab semua tu ha, Haji Ijam dia tinggal di Dia sekarang duduk di Uh, ini bukan duduk di sana Dia VKP Dia ter terlekat di betulan cuti sekolah pun ni. Isteri dia pun balik Dia pun terlekat di kedah no. So kita semua duduk kat Duduk di Kuala Lumpur Semua duduk dengan saya So tuan-tuan hubungi saya lah ha, Tak payahlah hubungi beliau Jadi susah pula Hubungi beliau Dia pun tak tahu Dia pun serah pada saya Serah pada saya Serah pada saya saja So tuan-tuan hubungi saya lah ha, Di situ tuan-tuan hubungi saya Hubungi saya Kalau FB pun kadang-kadang saya terlepas pandang So, hubungi saya dengan direct nombor saya Tadilah ha, 019-262-0729 So, hubungi saya terus senang Saya boleh jawab ha, Sebab benda tu ha, Dan semua Ataupun tanya kawan-kawan yang Berada di dalam pengajian inilah Ha, tanya pada saya direct tak apa saya akan bagi jawab. Kalau saya pun nak tulis pun saya rasa saya lambat nak menulis. Saya voice mail saja senang. Tonton dengarlah suara emas ni. Ha begitu. Voice mail saja. Jadi apa-apa sekarang semua hubungi saya. Sebab dalam PKP ni semua susah. Ha, semua hubungi saya. Ha, senanglah. Semua. Mungkin ada orang yang baru nombor maulana berapa semua sekali. So, nombor, nombor saya lah tu. Nombor di IFB dan sebagainya. Saya ada hubungi untuk dapatkan kitab hubungi nombor-nombor saya. -nombor. Ha, itu kawan-kawan dah bagi dah nombor saya tu. Tuan-tuan ha, boleh lihat. Itulah nombor saya. Jadi, semua sekarang dengan saya. Sebab di Kuala Lumpur kan. Haji Ijam tu memanglah pembantu saya. Dia pembantu saya. Yang mana-mana saya bawa daurah tu dengan Haji Ijam lah. Tapi sekarang kita kan terlepas mereka dah di dalam uh, apa dia tu mereka beliau duduk di sana jadi saya di sini so apa-apa sekali hubungi saya lah ha, uh, tu tarikh penutup pendaftaran kita esok malam baru kita akan tutup tarikh pendaftaran saya uh, mungkin tak boleh juga kita buka satu hari lagi ke bawa orang tu tapi saya nak buat suat minggu depan lah macam mana insyaAllah uh, <tuh> Ha, jadi tuan-tuan boleh hubungi Haji Ijam lah ha, Masya Allah Eh Haji Ijam Tuan-tuan hubungi saya Saya pun tersasul juga Tuan-tuan boleh hubungi saya Di nombor ter yang tertera Yang telah diberi oleh kawan-kawan ha, Di dalam program kita lah Mungkin ada orang yang baru ha, Mungkin ada orang yang baru Ada kawan-kawan saya Dia kata hari ke-30 Baru saya menyertai ustaz Dia kata ha, Jadi maksudnya mungkin dia terlalu sibuk Dengan perkara-perkara lain tak terlepas pandang memang pun ha, Jadi Saya orang yang tak dikenali Jadi tak berapa orang kenal lah saya Tak berapa orang tahu saya Jadi tak apa ha, Jadi tuan-tuan boleh ha, Menghubungi kemudian Dengan saya dan macam mana cara nak dapatnya InsyaAllah Jadi lama-lama tu boleh lawan tahu sikit-sikit InsyaAllah <tuh> InsyaAllah ha, Jadi Yang baik itu daripada Allah Yang kurang itu daripada kelemahan saya Saya minta maaf dan saya rasa tak lewat lagi Untuk saya ucapkan selamat hari raya uh, min, Selamat hari raya lah Semoga Allah subhanahu wa ta'ala Mengampuni dosa saya dan tuan-tuan semua insya Allah Allah subhanahu wa ta'ala bagi <coughs> ah ha, kan Muhammad Fauzi Ismail ni baru dengar hari ini So hari yang ke-31 dah So kita ada 30 siri dah sebelum ni Dan satu-satu siri tu Paling paling ringkas pun Satu jam suku Satu jam 20 minit. Dan kadang-kadang 1 jam 40, 1 jam setengah. So, banyak dah. 30 siri dah. So, tengoklah dalam page saya. Page Mitrajul Fawateh. Bukan dalam FB saya, Hasnul Hizam Hamzah. FB juga, tapi dalam page Mitrajul Fawateh. Like lah di situ. Ataupun follow lah saya di situ. Dan like lah saya di situ. Dan tuan-tuan akan dapat lihat uh, semua pengajian ni secara detail dah semua 30 hari yang lepas. Amin. Bismillahirrahmanirrahim, tapi jangan lupa yang tak daftar lagi, yang dah lama dah dengan saya tapi tak daftar-daftar lagi. Jangan lupa Nama tertinggal pula kena daftar juga. Kena daftar juga yang bersama dengan saya ni 178 orang ni. Kadang-kadang sampai 200 lebih 176 ni dalam pendaftaran baru dalam 80-an lebih baru. Jadi siapa-siapa yang berdaftar, yang tak daftar lagi daftar membuat pendaftaran ha, Ramli Ismail baru dengar Ustaz ha, so, dan itulah kita akan buat dalam pengajian kitab kita boleh iman eh, kita boleh ilmu bukan kita boleh iman kita boleh iman kita akan sambung lagi esok masih ada pengajian raya ketiga, raya keempat, raya kelima, raya keenam Ada empat hari lagi pengajian umum ni di FB Midrajul Fawateh Lepas tu hari Sabtu dan hari Ahad insya Allah kita akan pergi ke FB baru Yang saya akan invite lah tuan-tuan minta permohonan Dan saya akan invite bagi mereka yang telah daftar So di situ sebanyak mana pendaftaran tu lah tuan-tuan akan masuk lah Melihat saya dalam pengajian di sana insya Allah Wallahu alam. Aku lakukan Hazal. Sofirullahal Azim. Di wali-wali wa li jami'a muslimina wal muslimat wa lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum amwat rahmatika ya arhamar rahimin masih tanya lagi macam mana nak daftar ustaz baru dengar so tengoklah nanti kawan-kawan akan jawablah uh, tolong mak masukkan saya punya uh, apa tu saya buat masuk saya punya macam mana borang online tadi untuk daftar borang online uh, Di situ ada pendaftaran uh, Sumbangan pendaftaran tu RM50 saja dan apa yang nak dapat kitab tu boleh teruskan Ya, jadi mau tujuh hari bulan tu Start FB tertutup lah Pada mereka yang berdaftar Tetapi FB terbuka ni tetap saya mengajar Kitabul Iman ni memang saya dah janji InsyaAllah dalam kitab iman ni sendiri kitab iman dan di dalamnya ada lima bab ini saya umumkan pengajian kita umumkan di sini banyak-banyaknya kaedah yang saya terangkan untuk memahami pada jilid seterusnya sebab itu jilid pertama ni agak susah sebab banyak penerangan dia hak lain pun ada penerangannya tak dia tak bukan tak ada penerangan pun ada penerangannya cuma dalam jilid satu ni banyak kaedah-kaedah banyak benda-benda perbincangan yang mana untuk dipakai pada jilid-jilid seterusnya. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya awalal awwalin wa ya akhiral akhirin wa ya zal quwwatil matin wa ya rahimal masakin wa ya arhamar rahimin. Allahumma Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam lana wa tarhamna lanakunanna minal khashirin. Allahumma ufil lana zunubana wa wasa'lana khalqana. وتجب لنا كسبنا وكنعنا بما رزقتنا ولا تُزْهِبْ طلبنا الى شيء شرفته عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم <سؤال> يا كريم ان شاء الله تجيب بلاقي سوء والله اعلم.